Tolonglah. Tolong. Selamatkan saya. Anakku. Kasihan dia. Selamat petang, Kecemasan Polis. Boleh saya bantu? Boleh berbahasa Cina? Boleh. Silakan, Puan. Saya dari Guangzhou, China. Saya dapat nombor polis Singapura di internet. Anak saya belajar di Singapura. Dia diculik. Pelan sikit, Puan. Terlebih dahulu, apa nama Puan? Boleh panggil saya Puan Chai. Dan nama anak Puan? Chai Shalong. Saya tak tahu apa nak buat. Awak mesti tolong saya. Ya. Puan Chai, kami akan bantu sedaya mungkin. Awak ada alamat Sherlock tak? Ya, ada. Okey guys, berkumpul. Okey. Division Polis Bedok baru pindahkan satu kes kepada kita. Bangsa Chai Shulong, pelajar berusia 19 tahun dari China yang menuntut di universiti di sini. Mereka mulanya ingatkan ini kes penculikan? Ya. Semalam ibunya di China terima tuntutan wang tebusan bersama dengan video Shulong dalam keadaan diikat dan cedera. Polis dapat mengesan penculik daripada nombor yang digunakan untuk menghubungi ibu bapa Sui Long. Penculik itu gunakan telefon Shulong untuk hubungi ibunya, Puan Chai. Selepas menerima tuntutan tebusan itu, Puan Chai kontak Polis Singapura. Division Polis Bedok dah tugaskan I.O. Jacqueline Leong pada kes yang ketika itu dianggap kes penculikan. Bila dia ke rumah mangsa, dalam bilik Sui Long, dia menemui dokumen palsu yang kononnya daripada security dalam negeri China. Waktu itulah dia menyesaki yang ini mungkin kes penipuan. Macam sama dengan dokumen yang dipalsukan dalam kes scam lain sebelum ni. Font yang sama, logo yang sama, alignment yang tak rata pun sama. MO-nya pun sama. Mangsa dituduh merubah wang haram dan palsu, jadi penipu boleh mempengaruhi mereka. Inilah video yang si penculik hantarkan kepada Mak Sui Long. Tolonglah. Tolong. Selamatkan saya. Penculik menghantar dua lagi video yang lebih kurang sama. Saya dah minta Interpol untuk mengesan pemilik akaun bank itu. Walaupun kita dah selalu melihat penipuan ini, jangan menolak kemungkinan yang ini penculikan yang tulen. Jadi kita kena pastikan semua pilihan kita terbuka. Baik, Tuan. Sebenarnya, walaupun saya dan Sherlock berkongsi rumah, kami tak rapat. Cuma hi-bye je. Bila kali terakhir awak nampak Sui Long? 2 April dalam 8.30 malam. Dia pulang dan terus masuk ke biliknya. Lepas tu, terus tak nampak. Besok paginya, bila saya keluar, pintu je dah tertutup. Ada apa-apa yang luar biasa tentang Sui Long hari itu? Perangai dia ke, pakaiannya, dia bawa apa-apa? Dia macam biasa, normal. Dia bawa backpacknya yang biasa, Warna apa? biru. Sui Long ada masalah atau bersengketa dengan sesiapa di sekolah dia? Saya tak tahu. Maaf, saya tak boleh bantu sangat. Kita sebenarnya tak banyak berbual. Tak mengapa. Satu lagi soalan. Sui Long pernah tak sebut tentang dia disiasat mana-mana pihak berkuasa? Tak, dia tak cakap apa-apa. Boleh kedepankan video. Rakan Fat dia kata dia pulang rumah kira-kira jam 8.30 malam. Tu, berhenti. Main. Boleh tunjukkan saya rakaman hari esoknya?
Jacqueline kata yang jenama roti dan air di bilik Chai Sulong sama seperti yang dilihat dalam video tebusan. Terlalu banyak persamaan. Mari kita tengok apa lagi yang ada. Mungkin ini resep roti dan air itu. Saya akan siasat. Ya, dari kedai ni. Awak masih ingat tentang orang yang beli barang-barang ni? Wah, dah berapa hari lepas? Saya rasa tak ingat lah. Tapi saya boleh cek CCTV kalau Encik nak. Bagus tu. Juga resit mengatakan pelanggan membayar dengan kad kredit. Dari bank mana? Saya kena cek sistem bayaran saya. Terima kasih. Boleh saya tengok rakaman CCTV tu? Ya. Ni dia. Berhenti. Fadli, ada apa-apa yang muncul tentang latar belakang mangsa? Tak ada, Tuan. Tak ada apa-apa yang mencurigakan dalam akaun banknya. Tak ada jumlah besar wang yang dikeluarkan ataupun dimasukkan. Kehidupan dia di uni dan media sosial macam mana? Rekod akademik biasa, tapi dia tak hadir dalam kelas sejak minggu lalu. Dan dia juga tak post apa-apa di media sosialnya. Bagaimana dengan telefonnya? Boleh dapatkan lokasi tempat dia? Telefon dia dah dimatikan sejak video tebusan tempoh hari yang dihantar ke ibunya. Divya? Tak dapat nak cam sangat daripada video tebusan tu. Lagipun ia tak dirakam dalam bilik tidur Sherlock, tak ada apa yang boleh tunjukkan lokasinya. Bagaimana dengan rakaman CCTV di kondo dia? Sama dengan apa yang dikatakan oleh rakan flat dia. Pada 2 April, Sherlock pergi kira-kira jam 3 petang dan pulang kira-kira jam 8.20 malam. Penampakan terakhir Sherlock pada CCTV kondo ialah pada 3 April apabila dia pergi kira-kira jam 5.30 petang. Awak boleh lihat yang pada 2 April dia memakai pakaian yang sama seperti dalam video tebusan. Manakala pada 3 April dia memakai sesuatu yang berbeza. Nampaknya video tebusan itu dirakam pada 2 April, sehari sebelum Suelong hilang buat selama-lamanya. 2 April juga merupakan tarikh resit dari kedai Serbaneka yang kami temui di bilik tidur Sherlock. Ini bermakna yang video tebusan itu dipalsukan. Syarikat kad kredit dah berikan identiti pemegang kad kredit. Ini dia, Janet Su. Dia yang membeli roti dan air yang dilihat dalam video tebusan dan yang ditemui dalam bilik tidur Sulong. Jadi masuk akal kalau Janet bertemu Sherlock antara 4.15 petang semasa dia beli barang-barang ni dan 8.20 malam bila dia balik ke apartmennya. Daftar kami menunjukkan dia tak ada rekod. Dia warga Malaysia di sini atas pas kerja dan bekerja sebagai jururawat kuku di Nails and Nails. Pakaian yang Janet kenakan pakaian pejabat putih dan biru tua. Pakaian yang sama dengan kes penipuan sebelumnya. Itulah yang penipu China Interpol memberitahu mangsa mereka untuk memakai apabila mereka disuruh menjadi wakil China Interpol. Kalau Janet betul mangsa scam, adakah dia ditipu untuk bantu si penipu untuk rakamkan video tebusan palsu Sherlock? Ada kemungkinan. Sementara itu, kita masih mencari Sulong. Lokasi terakhir yang diketahui ialah East Coast Park. Fadli, ronda di kawasan itu esok. Baik, Tuan. Ya, saya kat sana. Saya sedang buat tugas. Tugas untuk siapa? Untuk Inspektor Huang dari China Interpol. Awak kena percaya, saya tak buat benda tu. Saya percaya. Saya tahu ini salah faham. Tak mungkin awak langgar undang-undang COVID-19 dan mengeluar wang haram. Tapi Awak percaya saya kan? saya percaya. Tapi bos saya tidak. Mereka ni sangsi. Apa yang boleh saya buat? Tolonglah. Mungkin kalau awak bekerjasama dalam satu siasatan, itu buktinya awak tak bersalah. Okey, saya buat apa saja. Kasih tahu apa? Saya buat. Anda mesti bekerja secara menyamar untuk membantu kami menangkap penjenayah. Tetapi tugasan kami adalah rahsia. Jadi anda tidak boleh memberitahu sesiapa. Inspektor Huang cakap sebagai wakil China Interpol, saya kena berpakaian dengan kemas. Jadi, setiap kali dia beri saya tugasan, saya perlu kenakan pakaian pejabat.
Inspektor Huang pun hantarkan gambar untuk pas bekerja untuk saya print dan masukkan dalam lanyard untuk tunjukkan yang saya bekerja dengan China Interpol. Cik Su, tak ada agensi undang-undang seperti China Interpol. Agensi undang-undang luar negara tidak mempunyai bidang kuasa untuk menjalankan operasi di Singapura, menangkap sesiapa atau meminta orang ramai membantu dalam sebarang bentuk penyiasatan tanpa kelulusan kerajaan Singapura. Sebenarnya awak kena scam. Jadi, tugasan yang saya disuruh buat tu? Itu semua kerja penipu. Awak kenal orang ni? Ya. 4 hari lepas. Inspektor Huang mengarahkan saya beli 2 telefon bimbit. Satu untuk dia berkomunikasi dengan saya, yang satu lagi buat tugasan. Lepas tu, dia suruh saya tempah khemah di East Coast Park. Dia kata saya akan berjumpa dengan lelaki yang berada dalam situasi yang sama seperti saya dan kami kena sama-sama tumpaskan sindiket pengubahan wang haram. Saya akan mengenali lelaki itu dari kemeja T polo merah dan seluar jeans yang dipakainya. Awak tahu nama lelaki ini atau apa-apa tentang dia? Tak. Sebenarnya, kami langsung tidak bercakap antara satu sama lain sepanjang kami bersama. Kami hanya mengikut arahan yang diberikan kepada kami melalui telefon kami. Inspektor Huang suruh saya make upkan supaya dia kelihatan cedera dan kemudian rakam 3 video penculikan palsu dengan telefon tu. Inspektor Huang suruh saya tukar telefon dengan lelaki tu. Saya mengambil telefon bimbit lelaki tu dan memberikan telefon bimbit kedua yang saya beli tadi. Bagaimana dengan lelaki tu? Kemana dia pergi lepas tu? Saya tak tahu. Kami pergi arah yang berbeza. Apa berlaku selepas tu? Saya disuruh tinggalkan telefon di bangku dekat pantai tu. Apa jadi pada telefon tu selepas awak tinggalkannya? Saya tak tahu. Apa lagi yang Inspektor Wang suruh awak buat? Dia selalu minta saya pergi ke tempat-tempat di mana saya kena cari wang dalam sampul surat. Itulah cara dia berikan wang untuk siapkan tugasan. Oh, hari tu dia juga minta saya sewa bilik di Woodlands selama seminggu. Hello? Syukur kau selamat. Mak risau kalau diorang cederakan kau. Kau berdarah dalam video tu. Tapi saya tak faham. Pegawai Shawan kata Mak tahu yang saya tak ada dalam bahaya. Yang Mak sendiri tahu rancangan itu. Siapa pegawai Siawan? Mak cuma dengar daripada penculik yang katakan mereka akan tetap cari kau kalau kita tak bayar RMB 500,000. RMB 500,000? Mak tak tahu apa yang perlu dilakukan. Jadi Mak hubungi polis Singapura untuk dapatkan bantuan. Syukurlah mereka jumpa kau. Kau mesti cepat-cepat balik bila dapat flight. Faham? Okey, Mak. Mak nak beli tiket flight sekarang. Tunggu dengan polis Singapura. Kau akan selamat dengan mereka.
Saya kena scam. Begitulah. Skam ini berluasa dah lama dah. Boleh tengok gambar ni tak? Ini pegawai Interpol China yang bekerjasama dengan saya. Dia sebenarnya tukang manicure. Macam awak, dia pun mangsa skam. Penipu itu hubungi saya sebulan lalu. Dia kata dia adalah pegawai Shawan dari polis Shanghai. Dia beritahu saya bahawa nombor telefon bimbit yang didaftarkan di bawah nama saya menyebarkan maklumat vaksinasi palsu di China. Saya tak pernah sebarkan maklumat vaksinasi palsu sebelum ni. Saya rasa penting untuk mendapatkan vaksin COVID-19. Bukan itu aja. Kad kredit awak juga digunakan untuk pindahkan RMB 5 juta di Shanghai. Saya tak pernah pergi ke Shanghai. Saya dari Guangzhou. Ya, kad kredit ini di bawah nama awak. Panggilan ini untuk maklumkan awak bahawa ada waran tangkap yang dikeluarkan terhadap awak. Pegawai Shawan kemudian telefon sekali lagi untuk beritahu saya yang polis Shanghai telah menahan seorang suspek yang mengatakan bahawa mak saya dan saya sebahagian dari sindiket penculikan. Suspek beritahu polis Shanghai bahawa telefon mak saya telah dirakam oleh sindiket. Jadi pegawai Shawan mahu menggunakan maklumat itu untuk menangkap sindiket penculikan sebenar. Macam mana? Dia nak gunakan mak saya sebagai umpan. Dia suruh saya palsukan penculikan saya sendiri dengan merakam video tebusan. Selepas tu, pegawai Shawan akan hantar video itu kepada mak saya. Sebab penculik sebenar pantau telefon mak saya, mereka akan fikir saya benar-benar diculik. Apa gunanya? Dia kata penculik akan hantar nombor akaun bank kepada mak saya untuk wang tebusan. Dari situ, polis Shanghai boleh mengesan sindiket itu dan menangkap mereka. Pegawai Shawan kata kalau saya bantu, kesalahan saya akan digugurkan. Pegawai Shawan memberitahu saya untuk tidak mempercayai sesiapa. Dia kata sesiapa saja boleh menjadi pengintip untuk sindiket penculikan, seperti pegawai bank atau juga polis Singapura. Jadi saya hanya perlu dengar cakap dia. Dia suruh saya jumpa seorang wakil China Interpol. Dia akan bantu saya dengan penculikan palsu itu. Kemudian saya memberikan telefon saya kepada wakil itu dan dia memberi saya telefon baru untuk menghubungi pegawai Shawan. Dia kata telefon lama saya kena rakam, jadi mesti kena buang. Lepas tu apa jadi? Saya balik. Keesokan harinya, pegawai Shawan menghubungi saya dan meminta saya pergi ke sebuah flat di Woodlands untuk bersembunyi sehingga penculik telah ditangkap. Hello? Berita baik, kita dah berkas si penculik. Pegawai Shawan suruh saya pergi ke bangku dekat East Coast Park untuk menunggu pegawai China Interpol. Dia akan memberi saya surat rasmi yang mengatakan bahawa semua pertuduhan terhadap saya telah digugurkan. Tapi pegawai polis Singapura jumpa saya dulu. Chai Su Long seorang mangsa. Dia tak tahu apa yang skamer dah rancang. Saya dah pergi ke flat Janet Su dan dapatkan semula semua dokumen China Interpol yang dipalsukan. Dia juga mangsa penipu skam. Skam pegawai China ini semakin canggih. Terdapat begitu banyak lapisan. Sukar untuk mengesan penipu sebenar. Kita harus terus mendidik orang ramai bahawa tak ada perkara seperti China Interpol dan bahawa agensi polis luar negara tidak mempunyai kuasa di sini di Singapura. Kerana ilmu adalah kuasa. Dalam kes yang baru anda saksikan, penipu yang menyamar sebagai pegawai pemerintah telah mengendalikan pembohongan yang sulit untuk menjerat 2 orang mangsa yang diperdayakan dengan skim penculikan palsu. Hasil siasatan pantas dan tekun beberapa pegawai daripada Koman Anti Penipuan dan Division Polis Bedok, mangsa-mangsa dapat segera dikesan dan disedarkan bahawa mereka merupakan mangsa penipuan. Kami ingin mengingatkan orang ramai bahawa agensi penguatkuasaan undang-undang luar negara tidak mempunyai bidang kuasa untuk menjalankan operasi di Singapura, menangkap sesiapa atau meminta orang ramai untuk membantu dalam sebarang bentuk penyiasatan tanpa kelulusan daripada pemerintah Singapura. Anda mungkin berwaspada terhadap penipu individu yang berlagak sebagai pegawai bank atau pemerintah. Tapi adakah anda sedar bahawa penipu juga beroperasi dalam pasukan untuk menipu anda?
Malangnya, Vivian tak sedar. Tapi akaun saya tak terlibat dengan pengubahan wang haram. Cik, saya faham. Tapi rekod kami tunjukkan lain. Pengubahan wang haram, kesalahan yang sangat serius. Macam mana nak buktikan saya tak bersalah? Tapi rekod transaksi awak tunjukkan yang ada kegiatan yang agak pelik. Tapi saya tak buat. Saya akan minta bantuan polis. Jangan risau, saya akan cuba sedaya upaya untuk bantu awak. Namun Vivian tak sedar yang dia bercakap bukan dengan pegawai bank, tapi dengan scammer. Terima kasih hantar gambar kad Warren SPF awak. Tentu sekali. Penting untuk saya buktikan yang saya dari SPF. Bank merujuk kes awak kepada kami dan awak sedang disiasat. Kami akan hantar surat kepada awak untuk meminta bantuan awak. Tapi saya tak buat pun. Saya tak tahu macam mana transaksi itu berlaku. Awak tahu bahawa pengubahan wang haram membawa hukuman yang berat. Rakan sekerja saya, Pegawai Sesiatan Chan, akan bantu awak dengan kes ini. Saya hantar nombornya sekarang. Vivian tidak sedar yang dia bercakap dengan scammer ketiga yang berlagak sebagai pegawai siasatan. Apa? Awak perlukan gambar IC saya untuk pemeriksaan kewangan dan pengesahan dana? Saya tak pernah dengar tentang perkara ni. Cik, saya cuma membantu awak. Awak boleh menolak jika mahu, tapi ini menunjukkan awak tidak bersedia untuk bekerjasama dan mungkin melakukan kesalahan itu. Tak, saya tak bersalah. Okey, saya hantar sekarang. Vivian cuma sedar yang dia telah ditipu bila dia menghubungi bank dan polis menerusi saluran rasmi mereka untuk ketahui tentang kes itu. Sejak Oktober tahun ini, terdapat kebangkitan dalam penipuan pegawai pemerintah. Penipu beroperasi dalam kumpulan dan menyamar sebagai pegawai polis dari Republik Rakyat China atau pasukan polis Singapura untuk meyakinkan mangsa untuk pindahkan wang ke akaun bank pihak ketiga. Lebih 51 mangsa telah kehilangan lebih daripada $3.3 juta setakat ini. Jumlah terbesar yang hilang oleh seorang mangsa adalah lebih daripada $700,000. Untuk mengelak daripada menjadi mangsa, ambil langkah berjaga-jaga ini. Abaikan permintaan untuk memindahkan dana bank ke akaun pihak ketiga untuk tujuan penyiasatan jenayah. Hubungi jabatan berkaitan untuk menyimak sama ada anda menerima dokumen dengan kepala surat polis. Jangan berikan maklumat peribadi dan butiran bank kepada pemanggil melalui telefon. Jangan buat sebarang pemindahan dana kepada orang yang tidak pernah anda temui. Abaikan permintaan daripada pegawai pemerintah dengan nombor telefon bermula +65 kerana panggilan daripada pasukan polis Singapura tidak akan bermula dengan +65. Hubungi rakan yang dipercayai atau berbincang dengan keluarga anda sebelum anda bertindak. Hubungi 999 atau pergi ke pusat polis kejiranan terdekat anda untuk dapatkan bantuan. Muat turun aplikasi Scam Shield untuk iOS atau Android. Ia membantu menapis panggilan dan mesej penipuan serta menghalang anda daripada menjadi sasaran penipuan. Ambillah langkah aktif untuk melindungi diri anda dan orang tersayang dan menjadi komuniti yang bijak scam. Jika anda perlukan nasihat, sila hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau layari www.scamalert.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya DSP Muhammad Omar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.